Welcome to my channel, channel Family Lab. Okay, selamat berhujung minggu dan selamat segalanya. Hari minggu ni kalau berjalan-jalan dengan berfamily tak boleh dah, sebab PKP kan, boleh berjalan kawasan daerah sendiri je lah. Tapi semua tu bolehlah macam sama family jalan agak dekat sini je, daerah-daerah yang berhampiran saja. Sekarang PKP ni semua daerah ada polis, rela buat roadblock lah. Itu semua memberi masalah kepada kita lah untuk pemerintah daerah ataupun pemerintah negeri. Semua tu untuk kepentingan kita semua jugalah kan, kita bantu satu sama lain untuk menghindar COVID-19 ni. Kita meluangkan masa ni kan, meluangkan masa petang ni awak dan semua sama-sama melawan community. Kita sokong kementerian semua, okey? Tapi tak apa, boleh mengisi masa lapan sama family semua. Tak jadi masalah untuk kita kan. Sudah biasa daripada tahun lepas sampai ke tahun ni, PKP berjalan mesti biasa. Normal baru bagi kita lah. Betul tak? Okay, hari ni saya macam nak belajar bersama dengan awak semua atau teman-teman semua, belajar buat pick up line. Wow. Boring-boring petang-petang ni kan, tambah pula PKP ni kan. Apa kata kita belajar benda baru kan. Okay, masalah okay lah. Sekarang masa PKP kan, tentu polis, rela, semua roadblock lah kan. Apa kata kita beri diorang hiburan sikit lah kan. Diorang sudah berkorban, kerja siang dan malam, hujan, panas semua diorang lah kan. Apa kata bila jumpa roadblock tu, kita bagilah diorang happy. Sebab ada pick up lain kat dia orang tu. Macam biasa lah kan, pick up lain. Okay, bila kita dah sampai sana, kuasa yang roadblock tu kan, bagi kita pergi dekat polis ke, rela ke, kita buat pick up lain kat dia orang. Okay, kita kata apa persamaan encik rela ataupun polis dengan matahari? Betul tak? Encik cakap dia tu, apa persamaan encik dengan matahari? Encik semua cakap macam ni, matahari ni memberi sinaran di siang hari, dan encik ni memberi sinaran harapan kepada kami. Tu je, senang je kan, mudah pikat lain dia kan. Apa kita menghargai pengamanan polis ke, rela ke kan, bagi kata-kata semangat tu pun cukup dah pick up line kan. Apa persamaan encik rela ataupun polis dengan matahari? Matahari memberi sinar atau cahaya di siang hari. Encik ataupun polis ke, rela kan, memberi sinaran harapan kepada kami semua untuk rakyat Malaysia. Betul tak? Betul tak apa saya cakap? Baru lah diorang berhati lah semua kelihatan diorang dapat lah kan. Tapi kalau cakap kat polis lelaki macam tu, susah lah kan. Tengok lah mood polis tu kan, perempuan ke lelaki, kita tengok mood diorang dulu.
buat pekat lain pun kan. Tapi kalau kau menyangkan buat pekat lain macam ni kat perempuan, best lah diorang kan. Sekarang banyak isu semua kan. Ini sekolah tak boleh buka, daerah tak boleh lintas, macam-macam tempat lagi lah. Susahlah buat pergerakan tu jarak jauh kan. Dekat-dekat saja boring lah kan. Siang-siang malam tempat yang sama je. Hujung minggu hari ni memang tak boleh pergi jalan jauh. Jarak sendiri lah. Macam tu lah kan. Sekarang sekolah dah buka lah kan. Macam adik-adik nak sekolah kan. Dah lama tak jumpa cikgu kan. Apa kata gurau-gurau senda sikit kan. Dengan Datuk dengan cikgu-cikgu lah sendiri. Dia sudah memberi majar kita sama ni kan. Lepas tu tahun lepas tak boleh buka sekolah pula. Ni dah buka sekolah, itu pun bukan semua. Hanya STPM, SPM je. Yang nak ada perkesaan SPM, STPM saja kan. Bukan untuk semua kan. Kata adik pun, apa salahnya buat pick up lain kat cikgu. Lama tak jumpa kan. Adik boleh cakap lah macam ni. Macam kita dah kemas-kemas sekolah ke, bila kelas ke apa kan. Bukan selalu pun kan. Lama dah kita tak jumpa cikgu kita kan. Adik boleh lah buat pick up lain macam ni. Apa persamaan cikgu dan bulan? Dia cakap macam tu. Apa persamaan cikgu dan bulan? Dia cakap lah, bulan memberi sinar atau cahaya di malam hari. Untuk cikgu memberi sinar harapan atau masa depan kepada kita kan. Dia cakap macam tu. Apa persamaan cikgu dan bulan? Dia cakap bulan memberi sinaran cahaya di malam hari. Cikgu pula memberi sinaran harapan ataupun masa depan kepada kita. Betul tak? Cikgu dah banyak berkorban dengan kita. Kita perlulah hargai diorang. Kita berjaya selama ni pun macam sekarang kan. Ada jadi doktor, jurutera, macam-macam lah, arkitek kan. Permulaannya daripada cikgu sekolah kita. Dia ajar kita daripada tahu mengira, tak tahu mengeja, sekarang dah boleh kan. Sekarang kita pun dah banyak ilmu dah, terima ilmu daripada cikgu kan. Kita perlu menghargai dengan cikgu dulu kan. Kalau masa lapang ke tu, bolehlah pick up line cikgu macam tu kan. Saya dah ajar kan. Lagi satu kan. Sekarang kita pun isteri ada anak-anak kita kat rumah kan. Dulu masa dulu tak ada masa lapang. Tu masa-masa yang sibuk kan. Anak ke mana, isteri pun tak ke mana. Kadang isteri pun kerja outstation. Kita dulu tak ada, isteri duduk selatan. Itu lagi banyak jumpa. Sekarang salah satu lah, isteri ataupun suami ke duduk rumah, boleh jumpa kan. Tapi dah lama-lama jumpa pun, isu pun pergaduhan pun banyak lah kan. Isteri pun pergaduhan, hal-hal kecil, hal besar pun ada lah. Hari jumpa. Apa salahnya kes segala sang isteri ke suami ke pergi pick up line kat diorang kan. Bukan susah apa buat pick up line. Simple-simple je kan. Jujur minggu ni buat pergi jumpa dia diorang kan. Macam kita lah, macam saya lah kan. Balik dia kerja letih kan. Macam tengok isteri pun letih juga. Tambah sekarang kan. Bukannya kadang-kadang suami pun kena buang kerja. Kadang-kadang isteri pun kadang-kadang kena buang kerja. Seorang-seorang dah duduk rumah kan. Dah normal baru kan.
tak ada income dah kan. Apa salah kita beri-beri bersemangat kat dia orang kan. Macam saya, kita macam saya ataupun cik ataupun perempuan kan, beri semangat pada suami ke isteri ke kan. Buat pick up line, dia boleh kerja kan, boleh tenangkan fikiran. Cik cakap macam ni lah, isteri ke suami kan, apakah persamaan awak dengan buah lychee? Persamaan awak dengan buah lychee. Cik cakap macam ni ataupun puan cakap macam ni, lychee ni memberi manis di lidah sahaja. Ataupun cik ataupun puan beritahu lah pasangan awak memberi manis dalam hidup kita. Betul tak? Kan begitu kan bagus harmonis ke rumah tangga kan. Saya beri contoh lah, apa persamaan awak dengan leci kan? Buah leci tu kan, apa persamaan awak dengan leci? Okay. Buah leci ni hanya memberi manis di lidah kita je, tapi awak memberi manis dalam hidup kita. Itu je, simple. Pikat-pikat lain simple je. Betul tak? Beri contoh kan, banyak boleh beri contoh ni, tapi bukan mudah kan. Isteri ke suami sekarang sibuk, masing-masing sibuk, betul tak? PKP, duduk rumah kan, boring. Apa kata 7 minggu ni kita dengan family kita buatlah kemas-kemas rumah bersama kan. Zaman ni kita boleh buat, masing-masing sibuk. Kadang-kadang 7 minggu pun kerja juga. Gurau-gurau senda kan, family kita ada masa kan, sampai PKP kan. Ada kemah lah di sebalik PKP ni pada kita semua. Bukan semua keburukan, ada juga kebaikan kan. Yang utama isteri kita lah kan, kita perlu menghargai isteri kita lah kan. Di segala bab lah kan, kata-kata perangsang pada pasangan kita kan. Gurau-gurau, kita tu buat pick up line. Pekat yang simple je kan. Macam contoh kita pergi malam hari kan, malam-malam kita makan sama family ke, ataupun buat dengan isteri buat delight, apa ni, buat makan-makan malam kan. Kita pergi hanya kita dengan isteri saja.